Bukit Cagar, Johor Bahru. Johor bakal menjadi hub utama pengangkutan di pusat bandar berkenaan sekiranya projek sistem transit rapid RTS dilaksanakan. Melalui RTS, sistem pengangkutan di Johor Bahru akan disepadukan dan moden. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata RTS akan melibatkan laluan Bukit Cagar di Johor Bahru dan Woodlands Utara Singapura. The connectivity from Bukit Cagar towards the entire Johor Bahru is important as well. But of course, ERDA, Iskandar Region Development Authority, is proposing a BRT system in Johor Bahru. So that will help in terms of connectivity in Johor Bahru. Beliau berkata demikian selepas membuat lawatan ke tapak cadangan rangkaian RTS di Woodlands Utara Singapura. Hadir sama Menteri Pengangkutan Singapura, Khaw Boon Wan. Pada masa ini, pihak berkuasa Wilayah Pembangunan Iskandar, IRDA, dalam proses membina projek Bus Rapid Transit BRT Iskandar Malaysia dengan kos RM2.65 bilion. Projek yang dijangka bermula awal 2022 itu bertujuan mengelak kesesakan kritikal di Johor Bahru serta menghubungkan bandaraya itu dengan wilayah pembangunan Iskandar. BRT juga dijangka akan berintegrasi dengan stesen RTS di Bukit Cagar sekaligus menghubungkannya dengan jajaran sepanjang 4 km sehingga ke Woodlands Utara, Singapura.